Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam keluarga Malaysia, salam suara di hati. Saya Haji Yusaini bin Saleh, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Engku Aziz, Sabak Bernam, Selangor, Darul Ehsan. Selamat datang ke Sekolah Menengah Kebangsaan Engku Aziz dan selamat menjelajahi Pusat Sumber Sekolah PSS Engku Aziz. Seperti yang kita sedia maklum, PSS di sesebuah sekolah bermula sebaik sahaja kaki kita melangkah di hadapan pintu pagar masuk dan berakhir di pintu pagar luar sekolah. Jadi, hakikatnya, keseluruhan sekolah merupakan PSS yang sebenar-benarnya bagi warga sekolah. Saya memulakan perkhidmatan sebagai pengetua di sekolah ini pada bulan Mac 2022. PSS SMK Engku Aziz mula ditubuhkan sejak tahun 1970 di bangunan Blok E yang kini telah menempatkan Dewan Kenari Biru. Bermula pada tahun 2003, bangunan PSS telah dipindahkan ke Blok C meliputi bilik perpustakaan, bilik tayang 1 dan bilik tayang 2 di samping bilik-bilik khas yang lain. Nama pustaka Pak Engku dipilih melalui satu pertandingan hasil inisiatif PSS sebagai penjenamaan semula. Di samping terus mengiktiraf jasa serta keintelektualan tokoh akademik terbilang negara. Almarhum Profesor Diraja Engku Aziz, apatah lagi nama sekolah ini juga terilham daripada beliau yang ketika itu merupakan Naib Chancellor Universiti Melaya pada 18 Julai 1970. Sebagai sekolah yang terletak di kawasan luar bandar, PSS SMK Engku Aziz telah memilih kelapa sebagai koleksi setempat. Kelapa dipilih sebagai simbolik atas pelbagai sebab dan faktor. Antaranya, kelapa sememangnya dikenali sebagai anugerah dengan 1001 kegunaan daripada batang sehinggalah pucuknya. Malah turut meliputi pelbagai aspek daripada perhiasan sehinggalah perubatan. Bagi kebitaraan dalam bidang kurikulum, PSS SMK Aziz memberikan penekanan dalam bidang sains, teknologi, engineering dan matematik atau ringkasannya STEM dan bengkel pembuatan roti di bawah seliaan program pendidikan khas integrasi atau PPKI. PSS memilih kedua-dua elemen ini atas kejayaan yang telah dicapai bukan sahaja pada peringkat daerah, malah peringkat negeri, kebangsaan dan antarabangsa. Semoga kecemerlangan ini akan menjadi inspirasi serta motivasi untuk mertabatkan sekolah ini ke menara jaya. PSS SMK Engku Aziz terus menjalankan kerjasama erat dengan penyelaras bilik-bilik khas, apatah lagi bilik-bilik khas ini di bawah seliaan PSS. Kemudian, bilik-bilik khas ini dimanfaatkan secara optimum sebagai pusat aktiviti berteraskan PDPC. Oleh hal yang demikian, PSS membangunkan sistem tempahan bilik-bilik khas atau STEP bagi memastikan penggunaan yang tersusun dan sistematik. PSS juga turut menjalinkan usaha sama dengan panitia akademik dan persatuan dan kokurikulum bagi menjayakan pelbagai aktiviti sekolah sepanjang tahun. Usaha sama yang terjalin ialah aktiviti-aktiviti sambutan bulan kebangsaan dengan kerjasama panitia sejarah, pendidikan moral serta bidang kemanusiaan dan program-program sokongan akademik yang lain. Agensi-agensi luar juga tidak dilupakan. Antara agensi yang menjalankan kerjasama dengan PSS SMK Engku Aziz ialah
Management and Science University ataupun MSU, Universiti Selangor atau UNISEL dan banyak lagi. Setinggi-tinggi harapan saya agar PSS SMK Gu Aziz akan terus berusaha dalam melahirkan warga yang bukan sahaja mencapai kecemerlangan dalam bidang akademik dan kurikulum, malah melahirkan generasi berketerampilan, berwibawa serta berprinsip yang positif. Sebagai pengetua, saya berharap semoga PSS SMK Gu Aziz akan terus melakar kejayaan demi kejayaan untuk kelangsungan warga yang tercinta. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.